I'm a 1-2. Cilaka. Tolong. Sakitnya. Jangan. Tolong aku. I'm a 1-2. Tolong. Tolong aku. Jaga dia gila. Jaga dia gila. Jangan. No. What do you want? Looksy. No money, nowhere, no here. I never do nothing, la. Tolong! Tolong aku! Tolong aku! Apa buat tu? Tolong aku! Cilaka! Tolong aku! Jaga dia gila!